Kakak juga kita main kat ni. Kita lawan akak. Kakak juga kita. Kakak-kakak ada apa aja kat? Kat sama macam kau. Nanti kalau kakak-kakak nak kena cari. Kakak pilih mana? Okay, the last one. Stick up guy. The next one. Lady shark. Friendly shark. Friendly, tapi tak ada way. Mama suka friendly, apa? Susah. Tak iman. Tak luar. Eh, dia nyorok kat situ. Iman.